petang, kembali lagi bersama kami dalam rancangan Warna-Warni Borneo di Layan Bah. Begitulah dia punya trademark sebenarnya. Okey, apa kabar kamu semua yang masih setia menonton bersama dengan kami pada hari ini? Adakah kamu semua sehat? Okey. Bertanya tu macam apa ni orang bilang tu? Macam bapak-bapak pula bertanya anak-anak kan. Okey, pada hari ini saya bersama dengan seorang guru, kaunselor di pendidikan daerah Pensiangan. Kalau sebelum-sebelum ni kita jemput jejaka-jejaka ataupun lelaki-lelaki, tapi sekarang ni kita jemput wanita pula. Yang mana yang akan menginspirasikan anda semua. Dah sabar sudah saya mau kasih introduction ni tau. Okey. Okey, baiklah. Apa kata saya perkenalkan Cikgu Empin. Hai, selamat petang semua. Apa kabar? Kabar baik. Onsoi. Onsoi ya, itulah kalau orang murid kan onsoi dia onsoi, begitu. ya. Macam terlampau laju pula saya bercakap tadi kan. Okey, kita Okey. slow sikit sebab wanita hari ini. Ya. Macam forum pula kan hari ini. Iya. Okey, so apa kata kita perkenalkan dulu kita punya tetamu jemputan pada hari ini, Cikgu Empin. Mungkin boleh perkenalkan diri lah. Okey, nama saya Empin Ansusuk. Okey, jadi saya berasal daripada Kampung Kenggalan Sepulut, Nabawan, Pensiangan. Oh, Sepulut. Ya, jadi memang anak jati Sepulut lah, Nabawan. Anak ya. jati Sepulut. Ya. Mana orang Sepulut ni? Mesti ada ini di sini. Ya, kamu mesti tengok apa yang punya live pada hari ini ya. Okey. Ya. Dan mungkin sebelum tu tidak lupa juga saya mau mention sekali lagi bahawa busana tradisi yang saya pakai pada hari ini adalah tajaan daripada LKNS, iaitu baju suku kaum Tinagas, Dusun Tinagas. Okey. So Dusun Tinagas daripada Ranau kalau tidak silap saya. Jadi hari ini pula Cikgu Empin pakai baju kurung. Iya, Di hari ini tidak sempat. Ya, tidak. Itulah. Tapi dari dengar cerita tadi daripada kursus kan? Iya, dari kursus tadi untuk yang pendidikan. Lepas tu selesai daripada sana kita sambung pula di sini. Direct terus. Direct ya. Hebat. Onsoi. Okey. Mungkin boleh ceritakan sedikit tentang latar belakang pendidikan cikgu lah. Okey. Latar pendidikan saya daripada sekolah rendah lah kita ceritakan. Saya memang bersekolah di SK Sepulut, Nabawan Pensiangan dari tahun 1 sampai tahun 6. Kemudian dulu SK Sepulut memang tiada SMK, jadi saya sambunglah sekolah saya di SMK Nabawan. SMK Nabawan pula dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Memang dia tidak tingkatan 6 pada ketika itu. Oh, pada ketika itulah. Ya. Jadi saya sambunglah persekolahan saya di tingkatan 6 di SMK Gunsanat Keningau. Jadi selepas daripada sana, selesai dapat STPM punya result, jadi saya apply untuk masuk di universiti. Jadi saya dapatlah rezeki saya di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Wah, Ya. ini produk daripada UPSI ni. Ya, UPSI. Jadi di sana saya ambil option memang pendidikan, bimbingan dan konseling lah. Jadi selepas saja selesai belajar, memang kita dipostingkan di sekolah lah. Wow, hebat. Ya, Bayangkan daripada 3 buah daerah ni ya, daripada Pensiangan, lepas tu pergi Nabawan, lepas tu pergi Keningau pula, lepas tu pergi pula Semenanjung, melanjutkan pengajian di UPSI. Iya, satu penjelajahan yang sangat menarik lah bagi saya. Ya. Wah, cantik ni apa ni? Sisri Murut. Ya, ini salupai lah yang salupai yang kedua lah. Kalau ada lagi salupai yang lebih original kan, itu lain lagi. Yang ini yang kedua lah. Ya. Untuk suku kaum? Murut. Murut apa? Murut tahol. Ya. Kalau yang pada biji-biji di atas tu itu beads yang itu warna kuning, oranye. Okey, biasanya itu digunakan oleh suku kaum Lundaya. Oh, Lundaya. Sama ada juga murut. Ada juga yang murut, yang murut punya yang warna merah, merun-merun. Oh, gitu. begitu. Ya. Tahu kan semua? Okey, kita lanjut pula dengan kita punya cerita pada ini, mungkin latar belakang keluarga lah begitu. Okey. Latar keluarga memang saya memang anak orang kampung. Latar belakang keluarga daripada petani. Okey. Jadi saya memang dilahirkan di Kampung Kenggalan Sepulut dan merupakan anak bungsu daripada 12 orang adik-beradik. Okey, anak bungsu. Iya, 12 orang adik-beradik, berapa laki berapa perempuan? Satu lelaki, 11 wanita. Banyak berian nih. Biasanya kalau orang murid kan berian dia nih kira tiang lah, tidak. Sekarang ini tidak sebenarnya. Kalau murut ini dia memang dia sudah ada dia punya jenis-jenis berian dia. Tapi memang
keseluruhan kami memang menggunakan berian orang Murut lah. Ya. Absolutely. Oke, jadi sambung kepada itu, saya sudah berkeluarga dan mempunyai 2 cahaya mata yang sedang bersekolah sekarang. Wow. Ya, Ada syukur. berapa orang tuh? 2. Dua. Umur berapa? Oke, yang satu tingkatan 4, 16 tahun, dan yang satu pula darjah 2, 8 tahun. Besar sudah tuh. Iya. Oke. Jauh kan? Bagaimana pula dengan ya mungkin asal usul kita tahu sudah tadi daripada 10 dan sebagainya dan menetap di mana sebenarnya? Oke, saya sekarang ini menetap di tempat kerja di daerah Nabawan. Daerah Nabawan. Iya, sebab saya bertugas di Pejabat Pendidikan Daerah Pensiangan. Jadi kalau terjumpa dengan Cikgu Empin nih boleh hai. Iya. Hai, jangan bye. Jangan bye. Iya. Boleh ini juga boleh minta khidmat dia punya counselling. Ya, betul. Kan? Ya, Okey. thank you. So selain daripada tu ya profession supaya lebih jelas. Profession memang pendidikan lah. Sebelum ni pula cikgu. Sebelum ini memang saya student, lepas daripada student terus kepada cikgu lah. Cikgu lah, lepas cikgu baru bertugas di pegawai pendidikan, pegawai bahagian Kaunselor Pendidikan Daerah Pensiangan. Wow, ya. Itu dipindahkan daripada sekolah ke pejabat. Iya. Wow, hebat. Okey, itu adalah sedikit pengenalan tentang Cikgu Empin pada hari ini dan sebenarnya fokus kita pada hari ini kita ingin bicarakan tentang duta bahasa etnik. Kita mau memperluaskan lagi topik ini nanti. Apa kata kita kembali selepas ini dan kita saksikan dulu VT ini. Silakan. Hai, aku Cikgu Impinan Susuk, Intora Etnik Lubuk Tahol. Randalom mo program Cintai Bahasa Etnik, anjuran mula paga kebudayaan etnik di Sabah. Akaya karakon dra tukir mo oro karu am oro kalimo. Intornya rajam kawalu kalmo pon minit am suku rajam kasiang kalmo pon minit dra londong. Tohomo taka am ingat taka rahu mo pengkuanangan. Hai guys, welcome back bersama dengan kami sekali lagi dalam rancangan Warna-Warni Borneo di Layan Bah. Boleh kan cikgu cakap di Layan Bah? Di Layan Bah. Semangat untuk kita hari ini kan. Okey guys, sebelum kita lanjut kepada topik kita yang paling penting pada hari ini, apa kata saya ingin perkenalkan kepada anda semua produk-produk daripada LKNS yang kamu kena ketahui lah. Jadi yang sempat kami bawakan ke studio pada hari ini adalah video dokumentasi Malaysia Sehati Sejiwa. Jadi kebanyakan LKNS ni juga mengeluarkan dokumentasi yang mereka sediakan kepada anda semua. Jadi di sini juga saya boleh katakan ini adalah satu lagu Singgah Sini Santai Seni dia bilang. Jadi
confirm kamu orang best kamu dengar-dengar di kereta ke, di rumah ke. Dan actually banyak lagi orang bilang keset-keset lah kalau kita panggil dulu kan, CD-CD yang dijual di LKNS sebelah tu. Okey. Jadi kita sambung pula dengan topik kita pada hari ini, iaitu tentang program Cintai Bahasa Etnik Sabah. Jadi di hadapan sini adalah merupakan seorang duta bagi e-culture etnik Murut. Jadi cikgu merupakan duta bagi e-culture etnik Murut. Jadi sebenarnya bila cikgu dilantik sebagai duta ni? Okey, saya dilantik sebagai duta e-culture Murut Tahol tahun lepas, bulan Julai lah tahun lepas, dan kemudian disambung sehingga kini lah. Sehingga kini ya. Ya, sehingga kini. Sebab cikgu terbaik Pak. Jadi of course jadi duta. Mencuba yang terbaik. Okey, mungkin boleh kongsikan dengan penonton apakah program Cintai Bahasa Etnik ni sebenarnya? Sebab kita pun sudah lancarkan program ni. Jadi kebanyakan anak-anak muda bilang, apa motif dia ni? Apa dia punya benda yang menarik yang ingin mereka tampilkan dalam program Cintai Bahasa Etnik Sabah ni? Okey, untuk pengetahuan semua mungkin yang di luar sana ada yang tidak tahu tentang program Cintai Bahasa Etnik. Okey, program Cintai Etnik Sabahan lah khususnya kan. Okey, ini program adalah dijalankan oleh dianjurkan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah bersama dengan Persatuan Etnik Sabah. Ya, jadi bukan saja Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah tetapi Persatuan Etnik. Ya. Okey. Jadi cikgu merupakan perwakilan bagi suku kaum Murut Tahol. Ya. Dia actually under Persatuan Murut ni dia ada satu saja dan ada cabang ataupun mereka menggunakan satu persatuan saja? Okey, kalau diikut memang banyak yang Murut ni. Jadi Murut Tahol itu adalah salah satu daripadanya. Okey, banyak lagi, ada lagi persatuan Murut Baukan. Ya. Actually cikgu kalau boleh kita kongsikan berapa jenis suku cabang sub etnik Murut sebenarnya? Okey, mungkin lebih kurang dalam 70 lebih lah. Wow, 70 lebih. Ya, termasuk Indonesia punya Murut. Ya. Sebab di Kelambakan pun kita ada Murut Tanggala begitu kan. Ya. Actually saya sangat tertarik teruja dengan suku kaum etnik Murut ni sebab mereka ni sangat ramai, boleh dikatakan ramai lah, dan juga tradisional, pakaian tradisional. Orang bilang tu orang punya sejarah-sejarah sangat menarik untuk kita ketahui lah. Okey, so bilakah program ini dilaksanakan? Okey, program ini telah dilaksanakan pada tahun 2020, bulan November tahun 2020 dan sehingga kini lah. Okay. Berterusan sebab kita tengok pun keperluan dia dan juga satu kelestarian kita punya etnik. Jadi memang ini satu program yang sangat baiklah. Sangat baiklah kan. So kita ingin melestarikan bahasa etnik kita, sukuan kita. So kadang-kadang saya pun sebenarnya orang bilang tu di umur yang macam ini sepatutnya kita lebih fasih dalam berbahasa ibunda kan, tapi dengan program-program ini membangkitkan semangat saya lagi untuk lebih melestarikan ataupun mencintai bahasa ibunda sendiri dan juga mau tahu apa bahasa untuk suku kaum lain juga. Jadi ini satu pendedahan yang baguslah kan. Lagipun kita punya etnik ini bukan sahaja Murut Tahol tetapi keseluruhan etnik ini dalam keadaan zon kuning. Okey, mau tanya cikgu, zon kuning ni tahap macam mana sebenarnya ni kalau boleh? Okey, kalau mungkin dalam 100% itu dalam 50%. Sebab kita nampak sudah macam mana daripada di rumah kita boleh nampak sudah kita punya anak-anak bagaimana, dan terus terang memang anak-anak di rumah akan bercakap dalam bahasa Melayu. Tapi sejak saya masuk dalam program ini sebenarnya mendidik anak itu dari rumah dalam berbahasa Murut lah. Okey, jadi di sana saya terapkan, okey, mulai saat ini kita akan berbahasa Murut. Mesti. Kalau tidak pun dia campur-campur, it's okay lah. Ya, satu perubahan yang at least kita boleh memperbaiki lagi. Kita perlu mendorong mereka untuk terus menguasai bahasa kita sendiri. Sebab indikasi ataupun pendedahan yang paling penting dilakukan adalah daripada rumah. Rumah sebab kita bersama dengan ibu bapa, keluarga, lebih banyak masa kita bersama. Lagipun satu yang benda yang sangat ketara ni, kalau macam mami, I'm sorry mami. Tidak. Kalau
Mami marah, baru keluar bahasa Murut. Lunda ya. Lunda ya. Oh, piknik ya. Jadi kalau dia marah apa tiko dia marah. Jadi ya keluar sudah bahasa tuh. Jadi itu yang terset di sini kan? Terset di sini. Oh, kalau itu Iya. memang bahasa Bunda. Oke. Itu kalau dulu lah. Tapi apabila saya sendiri keluar daripada zon selesa, saya berkomunikasi dengan kawan-kawan yang lain yang lebih ketahui lebih dalam bahasa kami itu kan. Jadi saya pun rasa okey, benda ni memang penting untuk kita ketahuilah, Ya, kita teruskan, betul. kita jaga. Ya, Okey ya, cikgu. betul. Dan sebenarnya apa objektif utama? Kita pun sudah ulas tadi kan objektif, kepentingan dan kelebihan dia, tapi apa melalui cikgu pula dia punya objektif utama program Cintai Bahasa Okey. Etnik ni? Oke, objektif untuk program ini ia merupakan satu intervensi daripada pihak kerajaan dalam menggalakkan penggunaan bahasa sukuan di kalangan etnik-etnik di Sabah. Sebab memandangkan keadaan kita sekarang ini, memang saya sudah katakan tadi, memang kita di tahap zon kuning. So siapa lagi yang akan memartabatkan kita punya etnik ini kalau bukan kita? Kalau bukan kita. Ya, apalagi generasi yang masih muda, Anda lah Yes. peneraju nanti. Peneraju. Ya. Bayangkan di usia-usia kita sekarang ni, orang bilang tu yang senang untuk belajar sesuatu tu, inilah masa yang sesuai kan. Ya. Lepas tu kita boleh didiklah adik-adik yang lain Ya. supaya ikut seperti apa yang kita lakukan. Ya, betul. Jadi ini satu pendekatan yang sangat bagus. So tahun ini merupakan tahun pertama bagi penganjuran program ini. Jadi tahun-tahun sebelum ni memang sudah ada lah bilang cikgu tu. Jadi sebelum-sebelum ini pula cara dia berbeza dengan yang sekarang ataupun kita teruskan dengan format yang tahun lalu. Okey, untuk makluman semua, memang kita punya program ini sudah berlangsung pada tahun 2020 dan diteruskan pada masa sekarang. Jadi ada perubahan ini daripada masa ke semasa. Jadi apa yang saya nampak di sini dia semakin ke arah memantapkan. Okey. Daripada medium itu sendiri kita nampak perbezaan dia. Kalau dulu kita akan live secara Facebook, di page Facebook sahaja. Tetapi sekarang ditambahkan lagi dengan satu medium lagi, iaitu menggunakan TikTok. TikTok. Iya, jadi memang kalau kamu nampak di di TikTok, ada guru-guru yang duta-duta pun akan up lah aktiviti. Dan satu lagi perubahan dia, kalau dulu 3 sahaja suku yang diterap ataupun digunakan untuk mengajar yang terdiri daripada Okey, yang pertama adalah etnik Sungai, kedua Murut Tahol, kemudian yang ketiga Molbok. Oh ya, ya. Jadi sekarang ini kami ada 20 orang lah. Mulai April ini. Mulai April ini ada. Jadi kita ada, kalau ditengok dalam senarai kita ada 27 etnik. Okey. Jadi means dalam 7 etnik lagi lah. Kita tambah lagi. Okey, kita harapkan LKNS akan jajaki etnik ini. Yes, kita akan capai etnik-etnik mana yang perlu kita pertahankan ni. Ya. Semua sebenarnya, tapi kita melihat permintaan itulah sendiri kan. Betul. Jadi cikgu mungkin siapakah yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam menjalankan program ini? Macam cikgu jelaskan tadi itu daripada persatuan etnik itu sendiri, daripada LKNS dan juga mungkin ada NGO ataupun individu itu sendiri. Jadi selain daripada itu ada lagi yang tertinggal? Okey, sasaran daripada program ini ataupun yang terlibat dalam program ini adalah duta-duta itu sendiri. Yes. Sebab dialah yang akan main peranan bagaimana untuk memperkembangkan, memantapkan dia punya etnik itu. Jadi secara langsung dan tidak langsung dialah yang akan mengemudikan ini program. Ya. Cikgu tu betul-betul wow. Kosakata cikgu tu betul-betul mantap. Mendidikan. Okey, cikgu, bagaimana kaedah bagi program ini selain daripada TikTok, adakah capaian-capaian medium lain yang digunakan untuk supaya program ini terus terlaksana? Okey, setakat ini, dari tahun 2020 hingga tahun 2022 ini, capaian dia menggunakan medium ada 2 lah, yang Facebook dan TikTok. Dan kita tidak tahu, mungkin dalam proses akan ada sesuatu yang lebih mantap. Betul. Medium yang itu yang kita menantikan itu. Sekarang ni kita menggunakan social media sebagai medium. Mana tahu pula selepas ini kita ada program yang face to face. Ya, betul. Sebab lagipun keadaan kita sudah berganjak ke endemik kan. Jadi sudah tentu bersemuka program-program besar itu akan dijalankan, diteruskan. Ya. Sebab kita pun merindui suasana macam tu. Okey, sekarang ni pula orang bilang tu adalah bulan minggu
terakhir untuk bulan Mac dan tidak lama lagi kita akan berpuasa lah. Iya. Jadi kesempatan ini kita ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada rakan-rakan kita yang menyaksikan kita hari ini, dan juga mungkin selepas ini kalau raya-raya tuh jemputlah. Dan juga mungkin boleh ceritakan sedikit tentang bagaimana experience cikgu selama menjadi duta bagi suku kaum Murut ni. Mungkin program-program yang cikgu lakukan ataupun testimoni cikgu sendiri apabila melihat banyak perubahan yang terjadi bagi audiens. Okey, perubahan experience. Okey, yang pertama sekali, kita akan menjalankan live di Facebook. Jadi memang sesuatu yang benda yang baru kita pelajari. Contoh sekali, kita akan berdepan dengan orang lihat tetapi kita tidak nampak. Jadi emosi, perasaan kita itu memang akan bercampur baur. Jadi bagaimana kita mengawal, bagaimana kita mengajar dalam keadaan seperti itu, apatah lagi dia tidak bersemuka. Jadi di sana kita akan nampak feedback macam mana. Jadi melalui komen itu kita nampak macam mana. Jadi dalam komen itu juga memperkuatkan kita, memperhebatkan kita lagi untuk mencari alternatif bagaimana cara penyampaian yang mereka mahukan. Yang berkesan, yang efektif. Okey, jadi sekarang ini pula beralih kepada TikTok, memang kita sedang dalam proses lah. Lagipun kita tahu yang TikTok ni adalah satu medium yang berskala besar, yang mempunyai tontonan yang begitu ramai daripada anak-anak muda. Sekarang ni TikTok kan trending. Jadi sangat-sangat sesuai lah kita gunakan TikTok kan, dan juga live di Facebook dan sebagainya. Okey, satu lagi, satu pembaharuan lah yang sangat menggembirakan saya, sebab dalam program ini kita diberi silibus. Jadi dalam silibus itu dalam bahasa Melayu. Jadi kita akan cari dia punya bahasa Murutnya. Jadi kita akan merujuk kepada orang-orang yang bertauliah lah, dikatakan bertauliah, yang sudah fasih, yang sudah tahu perkataan-perkataan itu. Tetapi ada satu yang menyenangkan saya, sebab baru-baru ini 26 hari bulan Mac, pelancaran kamus bahasa Murut. Itu yang saya mau tanya tadi sebenarnya. Okey, bahasa Murut itu, kamus itu banyak membantu saya lah. Jadi saya tidak rasa risau sudah untuk silibus saya nanti begini. Lepas tu saya mau cari orang siapa yang saya perlu rujuk. Lebih kepada puas hati sebab ada rujukan yang orang bilang tu yang betul-betul diiktiraf lah begitu. Dan sebenarnya kamus Murut ni memang sudah ada daripada sebelum-sebelumnya ataupun baru dibuat? Baru Jadi dibuat. ini adalah satu sejarah dalam etnik Murut lah. Jadi saya pun sangat-sangat bangga. Saya pun sebenarnya dalam grup itu. Jadi memang saya nampak perkembangan bagaimana ada orang membentuk kamus ini. Jadi di sanalah saya terasa teruja akan kewujudan kamus ini. Jadi saya rasa dia banyak membantu etnik ini. Betul. Okey. Kita sudah buka luas tentang pendedahan tentang program program Cintai Bahasa Etnik Sabah ni, dan lepas ini pula kita akan saksikan cikgu bernyanyi. Okey, cikgu, kita cerita dulu. Cikgu ada lagu Murut kan? Ya. Jadi apa tajuk lagu Murut cikgu ni sebenarnya? Tajuk lagu saya yang terbaru lah, yang terbaru Suku Lawono Panguliapan, yang bermaksud kalau dalam bahasa Melayunya sampai menutup mata. Sampai menutup mata, macam lagu Indonesia kan? Okey, jadi mungkin boleh ceritakan sedikit tentang maksud lagu sendiri, maksud tersirat. Okey, maksud lagu tersebut adalah berharap perhubungan itu akan berakhir dengan sama-sama. Okey, jadi maksudnya lebih kepada pasangan lah. Okey, jadi janji sampai menutup mata. Saya tak sabar sebenarnya cikgu. Okey guys, jangan ke mana-mana, kita akan teruskan lagi bersama dengan Cikgu Empin selepas ini, dan kita akan saksikan persembahan pula. Tapi apa kata saya ingin promosikan kepada anda semua untuk kempen Derma Darah 2.0 yang akan diadakan di daerah Keningau pada kami tim BTV tiba di Keningau pada 1 hari bulan, dan kempen tersebut akan dilaksanakan pada 2 hingga 3 hari bulan 4 ni. Jadi di sana kan cikgu, saya boleh ceritakan sedikit, ada persembahan-persembahan daripada artis-artis Sabahan tempatan lah, dan terutamanya macam kamu sudah tahu Rosario akan buat persembahan di sana. Kita ada
penampilan khas dan juga persembahan daripada Mr. Keamatan Sabah, Roy Jeron, dan kita ada 3 lagi artis daripada Keningau. Dan Seronok. orang bilang tuh supaya orang tidak boring kan, pergi Iya. Derma Dara cucuk sini, Derma Dara relax. Dorang pun ada games. Cikgu, mana tahu daripada sana mungkin boleh pergi ke Keningau Derma Dara pada masa tu. Iya, sudah tentu. Ya. Okey. So jangan lupa guys, save your date. Orang-orang Keningau jangan lupa datang ke kalau tidak salah saya di Pasar Tamu tu. Pasar Siang enggak orang panggil tu. Yang ada bakso Pasar tu. Malam. Pasar Malam ya, Pasar Ya. Siang tu boleh. Okey, jadi kita jumpa di sana pada 2 hingga 3 hari bulan April ni. Jadi jangan mana-mana, teruskan bersama dengan kami dan selepas ini kita saksikan Cikgu Empin menyanyikan lagunya Sampai Menutup Mata. Jadi kita saksikan dulu video ini, silakan. Hai, kepisenangan. Yan na po nga imong Alliance. Yan na po nga Duta Bahasa Kansanusun id program Cintai Bahasa Etnik di pinanjul de LKNS ti Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai Jomoyu, Kopi Ranggayan, Oku, Ichigu Ika. Arahyo Kudara, Domongowi, Jomoyu Natanan. Tako, mayak di program Cintai Bahasa Etnik, Anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Assalamualaikum mga lukus pagariku. Ngaranku si Syaidatul Mulia, wata aku Imabul Madin. Itawag yuban raken si Cigu Mulia. Winilitaton, Duta Etnik Sandaya Sabah, program na positif, program Cintai Bahasa Etnik, Anjuran dan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, aku Cimain Pinasusup, Mintora Etnik Takol. Randalom mo program Cintai Bahasa Etnik, Anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, Kopi Andayan kau ngawi, Yoku I Alvindi Albinus mantat Siti Telupit. Magano aku doko sivatan diti, domi tangar, ponsikaw kumalembaga kebudayaan negeri Sabah, domi nanak dogo doko sivatan, sumiliw do duta e-culture, duta bahasa etnik dusun Labuk. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera ke Sula dan Kemiawi. Ada lupanan muyu mengentong live si Facebook Cikgu Yusri mewakili etnik Dadumpas. Hai, Kopi Bosian kuma Dievungavi, ngaranku Elsie Joy Kanis, mantat Bingkur Keningau. Salam budaya. Yoko Cikgu Nur, mantat Persatuan Tobilung Bersatu Sabah Tobisa. Hai Kopu Borongan, salam budaya, Om Salam Sabah Maju Jaya Sukau Kiawi. Ngaranku si Jas Marian Masingka ataupun Obliak Pawon Muyu Cikgu Jas. Assalamualaikum, salam kasih lasa. Inganku Resdi Mona Mudasir atau Cikgu Mona. Assalamualaikum, naranku Sarina Majindi. Kemudian aku Maya satu program Cintai Bahasa Anjuran Lembaga Kebudayaan Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mokok salam Kopi Antoy. Ngadanku Siti Resmawati binti Iman.
Sampai saya batuk-batuk sudah. Mau nyanyi ikut, Best. ya. Alright, Cikgu. Sangat-sangat mantap lah suara. Kasih. Saya pun kan tadi sementara duduk Cikgu nyanyi itu kan saya suruh share. Excited betul saya Cikgu. Alright, so sekarang guys kita akan bercerita tentang siapakah dan berapakah sasaran program Cintai Bahasa Etnik nih. Oke, sasaran dia lah. Oke, sasaran program ini sudah saya bagi tahu tadi ada 27 etnik, oke. Jadi yang ada sekarang ini kita ada 20 dan kita masih lagi menanti yang 7 lagi. Yang 7 lagi. Mungkin di depan saya adalah salah seorang lagi. Amin. Kita sama-sama untuk menginspirasi ramai lagi orang untuk mencintai bahasa etnik dari kita, Sabah kan. Oke, so mungkin Cikgu boleh promote sedikit. Macam mana Cikgu mau promote supaya mereka ni untuk saksikan Cikgu sebagai duta tapi dalam bahasa Murut pula. Dalam bahasa Murut? Ya, saksikan live Cikgu kah macam mana kah tapi dalam bahasa Murut. Saya terangkan dalam bahasa Murut lah kan. Okey, asihat kapahilong da live mai, live ku dalam bahasa Murut tahol kalupanan miun maya rakon da live di Facebook ku Cikgu Impin Ansusuk apa ini jam ke 8 balur talung opon ngaminit syukur jam ke siam talung ngaminit ra londom nora setiap ataupun tukir nu oro kadu oro kalimo. Wow, hebat tuh Cikgu. Macam airnya mengalir. Okey, so Cikgu, mungkin kita pun tadi sudah bercerita tentang pendapat-pendapat kita tentang kepentingan program ini dijalankan. Dan harapan Cikgu pula kepada anak-anak muda lah, mungkin Cikgu boleh katakan di sini supaya mereka ni lebih bukan saja ikut program ini tapi apakah yang mereka harus lakukan untuk tetap mencintai bahasa etnik kita dan meneruskan bahasa etnik kita. Okey, pendapat kan? Okey, pada pendapat saya generasi yang sekarang ini kan, okey, perlulah belajar dalam bahasa etnik masing-masing, okey. Dan memang ini satu saranan dan mungkin terus kepada harapan lah kan. Kita mengharapkan kita punya etnik ini tidak akan pupus di talan zaman orang bilang. Okey, kemudian lembaga kebudayaan terus mempergiatkan kita punya program ini, okey, terus kepada tackle kepada etnik-etnik ini untuk memelihara dan memantapkan, melestarikan kita punya etnik. Sebab siapa lagi yang akan mengekalkan, memelihara kita punya etnik ini selain daripada kita sendiri. Jadi inilah masanya kita ada kesedaran itu. Okey. Jadi kita kadang-kadang berpikiran memandang ke barat, okay. Jadi kan? Sehingga kita punya etnik itu sendiri di mana bumi kita pijak itu kita lupakan. Betul. Jadi biarlah kita junjung, junjung kita punya langit, bumi yang kita pijak. Betul. Jadi maksudnya di sana kita junjunglah, kita banggalah dengan etnik kita. Itulah jati diri kita. Wow, itu adalah identiti kita. Ya, identiti dan budaya kita. Ya, betul. Apabila ini secara general lah kan. Apabila macam kalau orang Murut kan, kalau dia bercakap Melayu pun kita boleh tangkap juga. Oh, dia ni orang Murut. Sampai dia ada pelet-pelet sedikit. Iya, kadang-kadang di belakang itu Kalau orang Lundaya pun ada juga sedikit-sedikit kalau orang boleh detect kan. Iya, macam kalau dusun pun bay, ya, tei, ya. Kita boleh tangkap dari sana kan. Kita boleh tangkap dari situ. Tapi itu satu orang bilang tuh identiti juga. Iya. Kan yang perlu kita jaga, yang itu perlu kita teruskan sebenarnya. Sebab kadang-kadang apabila orang lain ataupun bangsa lain mempelajari bahasa kita, bahasa etnik kita sendiri, mereka pun tangkap-tangkap certain part yang senang. Iya, macam betul. yang ujung-ujung tu kah, slang tu kah. Jadi orang akan terfikir yang itu dah cukup tu. Saya mau belajar lebih lagi. Jadi Cikgu mungkin boleh ceritakan sedikit aktiviti-aktiviti yang Cikgu akan laksanakan selepas ini menerusi Duta E-Culture. Okey, satu dia kita akan habiskan silibus yang telah disediakan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Selain daripada itu kita masih lagi tetapi mereka akan turunkan kita silibus yang baru. Silibus yang baru. Jadi memang saya rasa itu lagi lebih menarik. Banyak lagi kita akan
terokai dan pelajari lah. Betul. Ya. Okey, so sekini kita ada soalan daripada kita punya viewers pada ni. Kita ada 35 juta mata memandang. Alright. So kita baca, kita scroll daripada atas. Okey, kita tengok pin, dia belum lagi update dengan kita ni. Okey. Jadi kita baca dulu lah orang punya komen-komen di sini. Alright. So kita ada view daripada KK Georgia Print Onsoy. Apa dia bilang ni cikgu? Onsai lagu nu igo maksud dia lagu itu bagus. Oh, lagu itu bagus, of course. Okay. So, kita ada Tuan Meki di sini, Tuan Meki Epison. Terima kasih sebab menonton kami pada hari ini. Jungjunglah bahasa etnik kita. Mantap. Okey. Dan di sini ada soalan daripada Tuan Meki. Ada banyak sub-etnik Murut. Adakah mereka saling dapat berkomunikasi dengan menggunakan dialek masing-masing atau ringkasnya samakah bahasa dorang tu? Sebab ada berbeza berbagai kan. Ya. Jadi saya kena jawab. Okey, melalui dialek ataupun slang-slang ini, kita memang ada satu rumpun yang besar iaitu Murut. Tetapi kita dipelbagaikan dengan jenis-jenis dia. Jadi pecahan jenis ini dia akan membentuk satu slang yang tersendiri. Okey, seperti mana yang saya bagi tahu tadi, kalau di Kalabakan slang Tenggara dia memang pelat, lepas itu baukan lagi begitu kan. Jadi kita akan dilihat di sini memang cara berkomunikasi itu memang ada sesuatu yang kadang-kadang kita tidak faham. Bila bercampur dengan Murut Tahol dengan Murut Paluan ada something yang tidak berapa sama, tetapi kita memahami daripada bila kita berkomunikasi itu kan kita boleh agak apa yang dia katakan. Sebab ada penggunaan bahasa yang mungkin sama. Bunyi yang sama, seakan-akan sama. Kebanyakan begitulah. Jadi kalau bila kita simpulkan di sini, even bahasa Murut pun dalam bahasa bahasa Lundaya pun ada sedikit-sedikit bunyi dia sama. Kalau macam jalan, ralan. Kalau macam Lundaya, nalan ataupun dalan. Jadi macam ada bunyi-bunyi sedikit kan. Ada persamaan dia. Kita hidup serumpun, suku Dayak dan sebagainya. Jadi selain daripada itu cikgu, mungkin boleh bagi sampel sedikit satu ayat daripada dusun pun boleh, Murut Tahol dan juga Murut Paluan sebagai contoh. Bahasa yang mungkin berbeza, sebutan yang berbeza tapi makna yang sama. Okey, kalau Paluan dia akan gunakan huang lah, huang. Kalau bahasa Melayu hati kan. Okey, kalau Murut kami huang. Tetapi kalau dia orang guang. Jadi perbezaan di sana adalah huruf H dan G sahaja. Macam ala-ala orang Kedayan dan orang Brunei lah ni, tidak R. Jadi beza dia. Dia kasih silent bunyi R. Tapi kalau perkataan yang langsung dia tidak sama, sebutan dia. Sebutan tidak sama langsung. Adakah cikgu? Ataupun semua mirip-mirip? Abui kalau Paluan kan abui means kawan. Tapi kalau kita kalau Murut Tahol rangan. Itu yang kita mendengar ni. Jadi adalah bonus sikit pengetahuan saya hari ini. Okey, jadi teruskanlah menyaksikan konten-konten daripada cikgu di TikTok dan sebagainya. Jadi kita mau tengok dulu sini ada komen juga. Macam mana mau cakap kalau saya suka kamu dalam bahasa Murut? Asia Orion. Asia Orion. Okey, ada lagi daripada Tuan Meki. Apakah maksud ataupun definisi Murut? Good question. Sebab Murut, mungkin difficult question lah kan. Tapi mungkin maksud Murut tu adakah dalam bahasa Murut ni? Okey, sebenarnya Murut dalam bahasa Murut means tiada maksud. Maksud dia adalah merujuk kepada bangsa Murut itu. Kalau macam Lundaya, tahu sudah kalau Lundaya. Orang Daya adalah orang Ulu, orang dalam begitu. Jadi orang Ulu begitu. Jadi ada Lundaya, ada digelar begitu. Tapi mungkin ada juga gelaran orang Murut ni sebab mungkin kita dulu tinggal di bagian Gunung Murut begitu, mungkinlah kan. Tapi setakat ini dalam sejarah dia tidak pula saya terbaca yang itu, tetapi dia merujuk kepada memang orang Murut. Nama suku kaum tersebut. Wow. Ada penjelasan di sini. Okey. Alright, so Onsoy Tupo Am. Maksudnya apa ni cikgu? Onsoy Tupo maksudnya baiklah. Baik. Okey. Kalau baiklah, Tupo ni apa cikgu? Apa dia? Tupo. Dia penegasan kepada suatu ayat. Selain daripada Tupo,
ada lagi penegasan lain yang boleh digunakan? Onsoi am, am pun ada juga. Okey. Macam dorang yang komen ni, dorang ni pandai sudah ni. Memang pandai tu. Okey. Au. Au, saya. Oh, saya. Asia, au, Riun. Begitu. Asia mean suka. Yes, suka. Ya. Alright, saya sudah banyak sebenarnya sharing banyak benda dengan Cikgu Impin hari ini. Jadi, Cikgu sebelum tu Cikgu saya mau tahu juga siapa antara duta e-culture yang lain yang Cikgu tahu lah. Okey, duta-duta e-culture. Okey, yang pertama itu yang terawal lah. Memang sekali sungai ataupun kadazan dusun, Cikgu Lens, kemudian Mulbok Cikgu Siti, kemudian ditambah lagi yang terbaru ada ini Cikgu Nur Tembilung, okey, Cikgu Ika Suang Lutut, Cikgu Yusri Dumpas, Cikgu Lili Sandayo, apa ini lagi, Cikgu Mulia Iranun, Cikgu Elsie Kujau, kemudian Cikgu Jas Tombinuo dan Cikgu Sarina Idahan, kemudian Cikgu Elvin pula Dusun Labuk, Cikgu Mona Suluk, Cikgu Bibi Sansangon. Ini akan bermula pada bulan April lah. Itu yang saya katakan tadi, memang ada lagi pertambahan duta. Okey, yang ini akan berlaku ni lah. Cikgu Bibi Sansangon, Cikgu Caca Brunei, Cikgu Di Kimaragang, kemudian Cikgu Nurul Tompizos, Cikgu Bet Bisaya, Cikgu Austin Rungus dan Cikgu Astina Talantang. Ya, jadi ada 20 duta lah. 20 duta untuk masa sekarang lah. Jadi itu pun sangat ramai. Dan orang bilang tu menyumbangkan lah kira kita punya semangat untuk mencintai bahasa etnik kita sendiri. Wow, memang hebat. Jadi terima kasih juga kepada LKNS dan juga jabatan-jabatan yang orang bilang tu bekerja sama secara langsung dan tidak langsung dalam program ini, sebab ini adalah salah satu sumbangan sebenarnya kepada masyarakat, pembangunan masyarakat lah kalau saya boleh katakan. Sebab ini macam cikgu cakap tadi adalah identiti yang kita perlu kekalkan lah semua tu. Okay, so di sini ada apa dia cakap ni cikgu? Terpaksa saya suruh cikgu yang baca ni sebab pelik-pelik bunyi dia. Oh, ini Angelina Susuk gitu. Ini kakak saya ni. Oh, kakak. Apa dia cakap cikgu? Kan saya ramai ramuyun. Maksudnya selamat patang untuk Anda semua. Ini pula cikgu. Talahon mu ahaya mam cikgu. Okey, maksud dia di sana Cikgu Gideon kan ni. Cikgu Gideon. Maksudnya cara baca talahon muhayam maksudnya bagus-bagus bercerita ataupun berkomunikasi. Ini adalah satu pujian lah kan cikgu? Ya, macam satu saranan lah. Saranan, saranan yang bagus-bagus cikgu. Macam bagus-bagus jalan ataupun bagus-bagus bercerita begitu. Alright. So sini satu lagi, Tuan Meki pula. Sonsogon itu adalah satu jenis etnik yang ada kita dalam duta tadi. Saya fikir ada satu ayat sebenarnya. Sonsogon ada dalam mulut. Ini pula etnik. Ya, etnik adalah etnik kita di situ. So cikgu, kita lupakan, bukan lupakan lah, kita letak balik kita punya topik tentang ini. Tapi sekarang saya mau tahu daripada cikgu lah. Mungkin sekarang ni mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit macam mana cara cikgu untuk mengajar anak-anak cikgu sendiri untuk tetap berbahasa ibunda. Okey, yang pertama sekali pertuturan komunikasi itu perlu bermula dari rumah. Okey, jadi saya akan gunakan bahasa murid lah di dalam pertuturan kami di rumah. Jadi bila orang tidak faham, saya akan bagi tahu. Dan kedua, sebab saya pun peminat untuk menyanyi, kan? Jadi nyanyian itu ataupun lagu itu pun dia mencatatkan perkataan-perkataan murid. Jadi automatically bila dia suka menyanyi, okey, dia secara langsung sudah mempelajari murid itu. Jadi di situlah saya assurekan saya memang anak saya seorang lah yang perempuan itu yang tingkatan 4, memang saya support dia kalau menyanyi dalam pertandingan nyanyian, saya lah yang akan atur dia. Manager lah. Ya, sebab saya mau dia memupuk bahasa etnik itu di dalam diri dia.
Okey, walaupun dia mempelajari bahasa-bahasa lain, tetapi bahasa utama kita jangan dilupakan. Iya. Jadi cikgu mungkin cikgu boleh kongsikan sedikit macam mana tips sebenarnya cikgu mengajar anak-anak yang berumur 10 tahun ke bawah. Sebab kadang-kadang kalau macam anak-anak yang berumur 18, 15 begitu itu mungkin agak lebih senang. Tapi kalau yang umur 10 tahun ke bawah ni mungkin ya kita bagi pendedahan untuk mendengar lagu murut pun satu pembelajaran yang bagus. Selain daripada cikgu ada tips daripada cikgu lagi? Okey, kalau yang di bawah 10 tahun ini dia lebih praktikal bila sesuatu benda itu kita bercakap sambil menunjukkan apa yang kita tujukan. Benda tu. Contoh bangku, okey, bangku kursi kan, okey, tuturungun. Jadi saya akan katakan, lapor aku tuturungun, maksudnya tolong ambil saya itu bangku. Jadi dia akan tengok saya begini, lapor aku. Jadi dia pun secara dia ambil, dia letak. Jadi saya puji sangat-sangat cikgu ni sebab tidak semua sebenarnya ibu bapa dapat mengajar seperti itu. Sebab kadang-kadang ya ada yang mempunyai masa dan ada yang mempunyai komitmen sepenuhnya untuk mendidik anak mereka. Jadi itu satu usaha yang sangat-sangat membanggakan bagi kami yang melihat menyaksikan cikgu tu. Okey, so cikgu mungkin kata-kata bukan terakhir lah, kata-kata pada hari ini yang cikgu boleh sampaikan kepada mereka yang menonton ini tentang cintailah bahasa kita. Okey, ya, kepada yang semua yang menonton, okey, sebab program Cintai Bahasa Etnik ini adalah memfokus kepada bagaimana kita memegang ataupun memartabatkan kita punya etnik ini. Jadi semua peranan untuk memartabatkan itu di tangan kita. Jadi siapa lagi yang kita harapkan melainkan diri kita sendiri, dan kita sama-sama menyokong program ini. Okey, sebab kita sangat bertuah kita ada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah yang telah membuka jalan untuk kita membentuk satu cara untuk intervensi kepada kita punya etnik. Okey, jadi ini peluang kita untuk terus maju. Okey, selain daripada itu BTV pun turut memberi ruang kepada kita untuk mempromosikan kan. Jadi ini cara untuk kalau COVID kan, tapi ini tidak baiklah. Dia sebagai rantaian. Betul. Jadi dalam yang positif ini satu jalinan yang perlu kita buat. Dan kesempatan ini saya mau mengucapkan terima kasih juga. Saya sangat bangga sebenarnya dengan LKNS sebenarnya. Mereka menjalankan satu program yang sangat bermanfaat untuk saya dan kita semua sebenarnya. Jadi terima kasih juga kepada Tuan Meki Epison, kepada Encik Sufizan, Encik Charles dan juga rakan-rakan Encik Nazrin dan sebagainya. Jadi banyak sebenarnya orang ni yang tergolong untuk melaksanakan program-program seperti ini yang setiap hari datang ke studio, setiap kali bersiaran untuk memastikan semuanya okey, standby, berjalan lancar, dan juga mereka juga membekalkan kami decoration yang setiap minggu berubah ni, dan harapan kami supaya ya anda terus menonton kami dan juga kita akan dapat pelajari banyak benda bersama-sama melalui program WWB lah, Warna-Warni Borneo. Jadi cikgu terima kasih sangat-sangat sebab sudi datang ke studio pada hari ini, dan saya rasa lepas ni kita akan jumpa lagi lah. Mesti jumpa lagi. So banyak benda yang saya mau belajar dengan cikgu sebenarnya. Jadi saya Petri Nail dan ini Cikgu Impinan Susuk. Jadi daripada pihak saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dan juga Persatuan Murut Tahol yang telah memberi kepercayaan kepada saya untuk menggalas tanggungjawab ini. Jadi semoga apa yang kita rancang, semoga apa yang kita plan untuk memartabatkan dan melestarikan kita punya etnik akan tercapai suatu masa nanti. Iya. Jadi cikgu, selamat berjumpa lagi dalam bahasa Murut macam mana? Suku taka aka pahambot. Suku taka? Aka pahambot. Okey. Macam sedikit Suku taka aka pahambot. Suku taka aka pahambot. Pahambot. Poyo. Ada poyo. Ya, maksudnya akan. Okey cikgu, mari kita 1 2 3 kita cakap sama-sama. 1 2 3. Suku taka aka pahambot poyo. Poyo saya di ujung. Terlalu cepat. Okey guys, kita berjumpa lagi di next episode di rancangan seterusnya dalam rancangan WWB Warna-Warni Borneo di Layan Bah. Sekali lagi saya Petri Nail dan juga Cikgu Impin. Jumpa lagi. Bye. Bye.